Assalamualaikum. Hari ni Cabi nak tunjukkan satu resepi istimewa untuk semua penonton-penonton Cabi Cooking, iaitu resepi Nasi Lemak Buah Naga bersama dengan Sambal Buah Naga. Okey, first Cabi nak tunjukkan cara masak Nasi Lemak Buah Naga dulu. Bahan-bahan dia pun simple je, nak masak pun mudah, senang sangat. So, jom tengok Cabi tunjukkan bahan satu persatu. Cabi guna sukatan 2 cawan beras. Cabi guna beras biasa je. Kalau kawan-kawan nak guna basmati pun boleh, terpulang. Dan beras ni Cabi basuh dan teruskan lah. Okey, Cabi gunakan setengah biji buah naga. Kejap lagi kita potong lah ya. 1 inci halia dan 2 biji bawang merah. Dan Cabi gunakan santan segar. Dan 2 helai daun pandan untuk nak bagi nasi kita bau harum dan wangi. First kita potong-potong dulu buah naga kita ya. Untuk bahagian nasi, Cabi gunakan separuh sahaja buah naga ni. Manakala untuk sambal, Cabi gunakan dalam separuh tu dibahagi juga kepada 2. Jadi sukulah daripada sebiji buah naga tu kan. Suku daripada tu Cabi gunakan untuk buat sambal buah naga. Kita hiris-hiris halus-halus ya bawang merah kita ni. Dan juga kita hiris halus-halus memanjang halia kita. Okey, sekarang kita masukkan buah naga kita ke dalam blender dan kita akan blend lah buah naga kita tu. Kita blend untuk bahagian nasi dulu ya. Dan masukkan sedikit air. Okey, inilah hasil blender kita. Okey, sekarang kita tuang hasil blender kita tu ke dalam periuk nasi. Cabi dah tak tapis ya. Cabi memang guna sepenuhnya hasil daripada bahan kisar kita. Okey, sekarang kita masukkan halia dan juga bawang yang kita hiris tadi. Juga kita masukkan kesemua santan. Kita gaul-gaulkan dalam periuk nasi tu. Nampak tak warna dia? Cantik kan? Nice saja. Okey, sekarang Cabi masukkan sedikit garam. Nak masak nasi lemak buah naga ni sama je macam kita masak nasi biasa. Sukatan air pun lebih kurang sama je. Sebab kita gunakan beras biasa. Kalau guna basmati, dia ada sukatan dia sendiri ya. Dan Cabi masukkan daun pandan yang telah disimpul. Okey, siap. Sekarang barulah kita boleh masak dengan menggunakan rice cooker. Okey, sekarang kita sediakan bahan-bahan sampingan. First, Cabi nak siapkan ayam goreng berempah dulu. Ayam goreng berempah ni Cabi gunakan 2 bahan saja ya. Cabi gunakan Maggi cukup rasa dan juga rempah daging dan ayam. Hanya 2 bahan sahaja. Gaul sehingga sebati. Dan Cabi hanya perap ayam goreng berempah ni selama 30 minit sahaja. Terpulanglah kalau nak perap lagi lama lagi bagus. Okey, kita sediakan bahan lain pula. Cabi gunakan segenggam ikan bilis, setengah biji buah timun dan 2 biji telur. Kita rebus telur dulu. Sementara nak tunggu nasi masak, kita sediakan bahan-bahan sampingan dulu.
Okey, dah cukup 30 minit ataupun setengah jam hasil perapan ayam kita. So, cabi gorenglah ayam tu. Kan kalau goreng lambat-lambat kan siap lambat pula. Orang dalam rumah ni makin lapar ni. Okey, sekarang kita terbalikkan ayam tu ya. Macam biasa kita nak goreng ayam goreng rempah ni, kita perlukan api yang sederhana saja. Jangan terlalu kuat sangat, nanti dia cepat hangit. Kita guna baki minyak daripada ayam goreng tadi ya. Dan kita goreng ikan bilis. Goreng sehingga garing. Ikan bilis yang cabi guna ni dia memang jenis rangup. Kalau kita goreng dia lagi garing, lagi rangup. Dan dia lagi sedap. Dia tak liat. Kiranya orang cakap sedap lah ikan bilis ni. Tak tahulah grade apa kan. Cabi pun tak pasti. Okey, siap. Okey, sekarang jom tengok cabi buat sambal buah naga. Okey, first kita gunakan buah naga. Buah naga yang balance tadi tu cabi potong dadu-dadu secara kecil-kecil. Jangan besar sangat dia. Dan cabi gunakan setengah biji bawang besar. Dan juga paste cili yang telah cabi blend. Okay, bahan-bahan dalam paste cili ni cabi guna segenggam cili kering. 2 ulas bawang putih dan juga 1 biji bawang besar. Jadi dah di blend siap. Dan cabi bubuh dalam satu bekas ni lah. Senang sikit kan nak masak, ambil je. Okey, bahan-bahan dia pun simple. Senang je. Okey, untuk bawang besar ni cabi hiris macam biasalah untuk sebagai hiasan ya. Okey, semua bahan-bahan kita dah siap. Okey, sekarang jom tengok cabi masak. Kita gunakan minyak yang kita goreng ikan bilis tadi tu ya. Dan kita tumis bahan-bahan kisar kita. Cabi gunakan dalam 3 sudu paste cili kering tu saja. Kita tumis sehingga pecah minyak. Bila dah pecah minyak, kita masukkan sedikit air. Okay, sekarang kita masukkan asam keping. Cabi masukkan kecil saja asam keping tu. Dan bila kuah dah mendidih, cabi masukkan dalam 1 sudu besar sos cili. Kita tumis sehingga betul-betul pecah minyak. Bila dah nampak pekat, kita masukkan sedikit air. Okey, sekarang barulah kita masukkan buah naga yang kita potong dadu-dadu tadi. Kita masukkan macam tu saja. Okey, sekarang kita boleh masukkan bawang besar kita. Automatik kuah kita akan jadi pekat hasil daripada buah naga kita. So tak perlu risaulah kalau sambal ni nampak cair ke apa ke, dia mesti akan pekat. Bila dah pekat, kita masukkan sedikit air ya. Okey, sekarang cabi masukkan sedikit saja garam. Dan cabi gunakan sedikit serbuk perasa. Cabi dah tak masukkan gula ya, sebab manis tu dah datang daripada hasil buah naga. So just nice saja. Memang sedap sambal ni. Kawan-kawan perlu try tau. Okey, masakan kita pun dah siap. So bolehlah tutup api dan siap untuk dihidangkan. Alhamdulillah, dah pun siap. Resepi istimewa nasi lemak buah naga bersama dengan sambal buah naga, khas untuk semua penonton cabi cooking. Selamat mencuba ya kawan-kawan. Masakan ni masakan istimewa yang cabi reka khas untuk anda semua. Rasa dia memang sedap. Lemak, manis, masam, masin, semua cukup rasa. Kawan-kawan perlu cuba. Rugi tahu kalau tak cuba.
Makan nasi ni menambah-nambah sebab rasa lemak manis je tu, Masya Allah, tak tahu nak cakap macam mana. Okey kawan-kawan, kalau kawan-kawan suka video ni, jangan lupa tekan button like, subscribe dan komen di bawah video ini ya. Dan jangan juga lupa share dan juga tekan butang loceng agar kawan-kawan tidak terlepas tentang update video terbaru dari Cabi Cooking. Sehingga kita berjumpa di next video. Assalamualaikum.